Salam sejahtera. Pendek saja malam ini. Satu perkara saja yang kita mau ramal. Ramalan kita ialah Barisan Nasional confirm akan bekerja sama dengan GRS dan Pakatan Harapan. Tiada harapan untuk BN menang, GRS menang kalau mereka tidak bergabung. Sebab parti lokal yang kuat di Sabah sudah keluar dari GRS. Apa yang kita lihat sekarang, kalau betullah gabungan parti Sabah yang dianggotai oleh parti-parti tempatan Sabah seperti PBS, STA, SAPP, Warisan, USNO, dan juga PBS bergabung membentuk gabungan parti Sabah, ini akan memberi satu tamparan hebat kepada Barisan Nasional dan GRS. Pakatan Harapan tidak mempunyai masalah. Sebab Pakatan Harapan sudah mempunyai akar umbi kawasan tertentu untuk menang, khususnya kawasan bandar dan sub-bandar. Tapi GRS dan juga Barisan Nasional, kalau mereka bergerak sendirian secara solo, sudah dapat kita jangkakan mereka dalam masalah paling besar. Mereka tidak akan dapat mengharungi kekuatan gabungan parti Sabahan kalau mereka benar-benar bergabung. Ramai orang tidak setuju, saya tahu. Mereka kata gabungan parti Sabah tidak juga kuat sangat. Ya, itu kalau bergerak sendiri. Tapi kalau bergerak di dalam satu gagasan baru, gabungan parti Sabah yang baru, mungkin ada tonik baru yang akan berlaku. Itu sekadar ramalan kita lah. Tak tahulah boleh jadi atau tidak, tapi sekarang ini kita sudah tahu. Jadi Barisan Nasional hanya ada satu pilihan besar. Sama ada bergabung ataupun mungkin akan mati terus di tengah jalan dan tidak mampu membuat apa-apa lagi. Begitu juga dengan GRS, mereka juga harus melakukan sesuatu. Sebab GRS kini menjadi lebih tempang. Dengar-dengar cerita, PBS mungkin akan menyertai bersama UMNO seterusnya. Sebab STA dan PBS pernah bergabung, pernah bekerja sama. Jadi tidaklah mustahil untuk PBS keluar meninggalkan GRS untuk menyertai bersama STA dan SAPP. Tapi satu yang pasti, mereka sebenarnya berpisah ini karena susahnya untuk memilih ataupun untuk pembagian kursi. Sebab mereka sama naratifnya. Jadi itu sebabnya mereka perlu berpisah supaya dapat mencari kursi masing-masing. Nanti sudah habis pilihan raya, saya jangkakan semua parti-parti ini akan bergabung semula. Mereka akan gabung semula. Inilah mainan politik, seni politik. Mereka semua ini akan bergabung semula juga akhirnya. Mereka tidak akan bergerak sendirian. Mereka akan bergabung membentuk kerajaan nanti juga. Sebab kita tahu, sebagai penganalisis politik bebas dan pengulas politik bebas, saya sudah tahu tidak ada yang akan dominan dalam pilihan raya negeri Sabah. Tiada yang dominan. Pasti hanya ada menangan beberapa kursi sahaja. Jadi, apa pula pendapat Anda? Sebelum kita teruskan ulasan ini, saya perkenalkan dulu kepada Anda semua. Ini ialah Transfer Factor for Life, terapi imun yang meningkatkan daya imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, apabila imun badan kita lemah, apabila imun badan kita bodoh, apabila imun badan kita tidak bertindak dengan seimbang, kita kena penyakit dan sukar sembuh daripada penyakit. Tetapi terapi imun ini mengajar, mendidik, dan menguatkan imun badan kita. Apabila imun badan kita sudah jadi kuat, bijaksana, dan seimbang, imun badan kita itulah yang akan melawan penyakit dan menyembuhkan kita daripada semua jenis penyakit. Cepat dapatkan produk ini melalui nomor telepon saya yang tertera. Produk ini lulus KKM, halal, dan diperakui oleh dokter-dokter di seluruh dunia. Mungkin ini adalah jawaban daripada doa Anda selama ini. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye-bye. Hello guys, ini ialah walkie-talkie Bofeng BF888S. Dapatkannya di Shopee, murah. Guys, ini ialah headphone Onikuma K2 Pro. Hebat, luar biasa, cantik, dan murah. Dapatkannya di Shopee. Guys, ini ialah powerbank Mozom PB149.
murah, hebat, dan dapatkannya di Shopee sekarang. Guys, ini ialah Shokz Open Swim Pro. Headphone yang hebat, kualiti hebat, tahan air. Dapatkannya di Shopee. Guys, ini ialah headphone One Audio E70 Fusion. Dapatkannya di Shopee, murah sekarang. Salam sejahtera. Apa jadi dengan Parti Perikatan Nasional di Sabah selepas goncangan politik berlaku di Sabah? Ini adalah ramalan yang mungkin akan berlaku terhadap Perikatan Nasional. Perikatan Nasional sudah tidak punya pilihan lain selain terpaksa berusaha untuk mendapatkan kerjasama daripada parti lain. Dan saya yakin dan saya rasa ramalan kita ialah 6 buah parti yang sebelum ini pernah bekerja sama dengan Perikatan Nasional tidak akan bekerja sama lagi dengan Perikatan Nasional, yaitu STA, SAPP, SAPP USNO, dan parti-parti lain. Mereka juga tidak akan bekerja sama dengan Perikatan Nasional. Mereka akan membentuk gabungan Parti Sabah. Jadi sekarang ini apa jadi dengan Perikatan Nasional, khususnya Parti Bersatu di Sabah dan beberapa parti lain yang bergabung dalam Perikatan Nasional di Sabah? Mampukah mereka memenangi lagi? Ada ramalan mengatakan bahwa Perikatan Nasional mungkin tidak akan menang satu pun kerusi di Sabah. Mereka tidak akan mampu menang walau satu pun kerusi di Sabah. Apalagi dalam Perikatan Nasional itu membawa PAS di Sabah. Rakyat Sabah belum bersedia dengan apa yang dibawa, ideologi yang dibawa oleh PAS. Selain daripada itu, kalau Perikatan Nasional mau kuat, mereka mesti mempunyai akar undi di Sabah. Akar undi mereka di Sabah memang kita tahu kurang. Lebih-lebih lagi banyak YB daripada Parti Bersatu yang engke kuat dulu sudah berpindah. Contohnya seperti Haji Ji sendiri, Ketua Menteri Sabah. Dulu dia menang atas tiket Bersatu. Akhirnya dia menang lagi dengan tiket gagasan. Jadi sekarang memang Perikatan Nasional tiada harapan untuk menang kalau mereka tidak melakukan sesuatu. Muhyiddin di dalam keadaan sekarang terpuruk dengan penuh masalah. Sekarang ini perlu memikirkan pula berbagai masalah. Pertama, dia perlu mengekalkan diri sebagai ketua Presiden Perikatan Bersatu pada masa sama sebagai pengerusi Perikatan Nasional. Tapi nampaknya perkara itu mengganggu beliau. Bayangkan sekarang target mereka pilihan raya negeri Sabah, tapi sekarang terpaksa pula bertungkus lumus, berhempas pulas untuk mendapatkan pula kejawatan dan kuasa dalam Parti Bersatu dan Perikatan Nasional. Jadi pada pendapat Anda, apa yang Muhyiddin perlu lakukan? Adakah Muhyiddin patut mencari sekutu baru, yaitu mungkin bersama dengan Barisan Nasional? Yang dapat kita lihat sekarang ini, Perikatan Nasional mungkin hanya dapat bekerja sama di Sabah dengan Barisan Nasional atau GRS. Tapi saya yakin GRS tidak akan mahu dengan Perikatan Nasional. Dia hanya mahu dengan Pakatan Harapan ataupun Barisan Nasional. Jadi sekarang Perikatan Nasional nak pilih siapapun tak tahu. Nak pilih satu, mati yang satu. Nak teruskan lagi, dia mati juga. Jadi boleh katalah Muhyiddin dan Perikatan Nasional di Sabah sudah game over. Checkmate. Tidak boleh buat apa-apa lagi. Kecualilah ada orang yang boleh berusaha memancing gabungan Parti Sabah yang saya sebut tadi itu untuk dapat bekerja sama dengan Perikatan Nasional. Tapi buat apa GPS gabungan Parti Sabah kalau betul terjadi itu? Mahu pula bekerja sama dengan Perikatan Nasional. Ianya tidak memberikan apa-apa manfaat. Itu analisis politik kita. Sekian dulu kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye-bye.